Biar teh tu. Itu dia. Oh, macam meh kok. Dibuli. Akhirnya. Dibuli. Yes, ultralight on ultralight, benar. Dibuli, aku sih sengejar dah ni. Ui. Aku sama ngamai itu, sama musuh. On ultralight, bebe. Bisa ngamai lagi dah. Sudah kurang. Jangan juga ya. Oh, kotor tadi. Dia punya mendak. Ingat di sini. Tali dia. Pegang ikut. Kadang ada dua cek. Ada satu. Ya. Pegang hidung. Yes, bebe. On ultralight. Woo.